Hai para penonton, apa khabar semua? Semoga anda semua sihat dan sejahtera. Sebelum kita mulakan video ini, saya ingin memohon sokongan anda semua untuk subscribe saluran ini, tekan butang like dan kongsikan kepada kawan-kawan yang lain. Sokongan anda amat bermakna untuk perkembangan saluran ini. Jangan lupa tekan ikon loceng untuk mendapatkan notifikasi segera. Hari ini kita akan menyelami kisah seram yang berlaku di Hospital Tanjung Rambutan, hospital mental tertua di Malaysia yang dibina pada tahun 1911. Kini, ia dikenali sebagai Hospital Bahagia Ulu Kinta. Sebelum kita teruskan, saya ingin tekankan bahawa hospital ini masih beroperasi dan menyediakan rawatan penting untuk pesakit. Video ini tidak bertujuan untuk mensensasikan atau memberi imej buruk kepada institusi kesihatan mental, tetapi untuk berkongsi pengalaman yang telah disahkan oleh saksi. Kisah pertama datang dari Encik Ahmad, bekas pengawal keselamatan yang bertugas di hospital ini dari tahun 2005 hingga 2010. Beliau berkongsi pengalamannya. Saya masih ingat malam itu. Saya sedang bertugas untuk shift malam dan perlu membuat rondaan di blok lama yang sudah tidak digunakan. Keadaan blok tersebut gelap dan sunyi. Semasa saya berjalan melewati bilik rawatan lama, saya terdengar bunyi tangisan seorang wanita. Pada mulanya saya fikir mungkin ada pesakit yang tersesat kerana blok ini sepatutnya kosong. Saya mengarahkan lampu suluh ke dalam bilik tetapi tidak nampak sesiapa. Apabila saya cuba masuk untuk menyiasat, tangisan itu tiba-tiba berhenti. Perasaan yang saya dapat sangat tidak selesa, seperti ada seseorang sedang memerhati. Tetapi bilik itu jelas kosong. Encik Ahmad memberitahu bahawa beliau kemudian mendapat tahu daripada seorang bekas pekerja hospital itu bahawa bilik tersebut pernah digunakan untuk pesakit wanita yang mengalami kemurungan teruk dan akhirnya membunuh diri di situ pada tahun 70-an. Jika anda sukakan kisah seram seperti ini, tekan butang like dan subscribe. Jangan lupa untuk share dengan rakan-rakan anda. Saya tidak percaya dengan perkara-perkara misteri sebelum ini, tetapi pengalaman itu mengubah pandangan saya. Selepas kejadian itu, saya selalu meminta rakan untuk menemani saya semasa rondaan di blok lama itu. Kisah kedua datang dari Puan Farah, seorang jururawat yang bertugas di hospital tersebut dari 2008 hingga 2015. Beliau berkongsi pengalaman yang berlaku pada tahun 2011.
Pada suatu malam, saya sedang bertugas di ward untuk kes-kes ringan. Sekitar pukul 3 pagi, seorang pesakit lelaki yang sedang tidur tiba-tiba bangun dan mula bercakap dengan satu sudut kosong di dalam bilik itu. Pada mulanya, saya menyangka ia hanyalah halusinasi akibat keadaan mentalnya. Namun, sesuatu yang pelik berlaku apabila pesakit di katil sebelah turut memerhatikan sudut yang sama dan wajahnya jelas menunjukkan ketakutan. Adakah anda berani meneroka tempat seperti ini? Komen di bawah jika anda pernah mengalami kejadian seram sebegini. Saya bertanya kepada pesakit pertama apa yang dia lihat. Dengan nada tenang, dia menjawab, ada seorang doktor tua berdiri di situ, memakai baju putih yang usang. Dia sedang memeriksa carta pesakit. Apa yang benar-benar mengejutkan saya, pesakit kedua yang tidak pernah berbual langsung dengan pesakit pertama turut mengesahkan perkara yang sama, lengkap dengan perincian pakaian doktor tersebut yang serupa. Selepas bertanya kepada staf lama, saya mendapat tahu bahawa seorang doktor British pernah bertugas di hospital itu sekitar tahun 1950-an. Beliau sangat komited terhadap pesakit-pesakitnya, namun meninggal dunia akibat serangan jantung ketika sedang bertugas di ward yang sama. Sejak kejadian itu, ramai pesakit mula melaporkan terlihat doktor yang sama memasuki bilik mereka pada waktu malam, terutamanya dalam kalangan pesakit yang berada dalam keadaan kritikal. Kisah ketiga datang dari Encik Raju, seorang pekerja penyelenggaraan yang telah berkhidmat di hospital tersebut selama lebih 25 tahun, dari 1990 hingga 2015. Pada tahun 1997, hospital ini mula mengalami gangguan elektrik yang pelik di salah satu blok lamanya. Lampu-lampu sering berkelip-kelip tanpa sebab yang jelas, terutamanya pada waktu malam. Kami telah memeriksa semua sistem pendawaian dan menukar setiap komponen elektrik, namun gangguan itu tetap berterusan. Apa yang lebih aneh, ia hanya berlaku di satu blok tertentu sahaja. Pada suatu malam, saya terpaksa bekerja lewat untuk menyelesaikan masalah itu. Ketika sedang memeriksa pendawaian di siling, saya terdengar bunyi kerusi diseret dari bilik sebelah. Sedangkan bilik itu sepatutnya kosong. Saya segera pergi menyiasat dan mendapati sebuah kerusi di dalam bilik itu telah beralih dari tempat asalnya. Apa yang membuatkan saya benar-benar terganggu? Saya pasti bilik itu kosong hanya beberapa menit sebelum itu. Tiba-tiba,
Saya mula mendengar bunyi ketukan pada dinding, seperti kod Morse. Saya tergamam karena saya pernah mempelajari kod Morse semasa di sekolah. Dan ketukan itu jelas menyampaikan satu message. Tolong. Jika anda sukakan kisah seram seperti ini, tekan butang like dan subscribe. Jangan lupa untuk share dengan rakan-rakan anda. Saya segera keluar dari bilik itu. Keesokan harinya, saya bertanya kepada penguasa hospital tentang sejarah bilik tersebut. Beliau memberitahu saya bahwa bilik itu pernah digunakan sebagai bilik rawatan untuk veteran perang yang mengalami trauma selepas Perang Dunia Kedua. Salah seorang pesakit yang pernah dirawat di bilik itu adalah seorang bekas askar, mahir dalam kod Morse, dan sering berkomunikasi menggunakan cara tersebut. Malangnya, beliau meninggal dunia di bilik yang sama, tanpa sempat pulang ke kampung halamannya. Selepas pihak hospital mengadakan bacaan doa dan sedekah untuk arwah di bilik itu, gangguan elektrik tersebut akhirnya berhenti dan tidak berlaku lagi. Inilah 3 kisah sebenar yang telah dikongsikan oleh mereka yang pernah bekerja di Hospital Tanjung Rambutan. Walaupun hospital tersebut kini telah dimodernkan dan banyak blok lama telah direnovasi, kisah-kisah ini tetap segar dalam ingatan para pekerja lama, seolah-olah ia masih menghantui mereka hingga ke hari ini. Terima kasih kerana menonton video ini sampai akhir. Jangan lupa like, komen, dan share video ini ke teman-teman kamu. Yang belum subscribe, klik tombol subscribe dan loceng notifikasi agar tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Sokongan Anda sangat bermakna untuk perkembangan channel ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Seram Reality.